Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azlin Muhammad Nurizan, Melaka TV. Persidangan tahunan Pergerakan Wanita UMNO bahagian Bukit Katil yang berlangsung di Auditorium Yayasan Melaka hari ini dilihat berjaya menyemarakkan semangat perjuangan apabila mencatatkan kehadiran penuh ahli-ahli wanita bahagian itu. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rustam dalam ucapan perasmiannya berkata, wanita UMNO perlu berjuang bersama-sama ahli komponen yang lain bagi berdepan propaganda dan dakyah dicetuskan pembangkang menjelang pilihan raya umum akan datang. Wanita UMNO juga perlu menggandakan kerja mereka dengan pantas bagi membentuk jentera pilihan raya menjadi nadi dan kekuatan kepada semua parti komponen supaya dapat merangka strategi-strategi bernas berdepan apa jua suasana semasa pilihan raya. Selamat hari jadi, selamat hari jadi semua, selamat hari jadi. Berita selanjutnya. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rustam mengarahkan Jabatan Kerja Raya melakukan sistem pemantauan yang lebih berkesan bagi memastikan 6 projek kerajaan persekutuan di negeri ini bernilai lebih RM200 juta disiapkan segera mengikut jadual yang ditetapkan. Kelewatan projek ini disiapkan boleh menyebabkan rakyat lewat menerima kemudahan yang terbaik untuk mereka, kata beliau semasa melakukan lawatan pemantauan kebangunan LHDN di Air Keroh. Jabat Hasil Dalam Negeri tukar kuantita kali yang kedua, yang patut siap dulu Februari 2009. Bila tender balik, ambil yang baru, yang ini pun menggalai lagi. Pun dah lewat 2 bulan. Dia pun dah kena denda 1 hari 1,155. Denda bermula 14/5/2011 dan projek ini baru 76 sen, patut dah siap lah. Masalah utama yang menjadi penyebab kelewatan ini ialah kelemahan pemantauan oleh agensi yang terlibat sama ada pembina atau pemilik dalam projek tersebut. Langkah paling berkesan ialah pemantauan rapi pelbagai sudut.